keluarga tu, saya mengucapkan terima kasih kepada semua ejen Dian Avenue Boutique yang telah bekerja keras pada tahun 2020 dan telah menjana pendapatan yang ratusan ribu sel. Kita mengucapkan tahniah dan terima kasih kepada you all. Kita juga mendoakan kepada semua ejen-ejen kita dapat menjana pendapatan seperti mereka juga, dan insyaAllah kami doakan you all terus berjaya dan kaya dunia akhirat. Terima kasih. Saya yakin doa yang lain pun boleh. Okey? Dian Avenue Boutique. Look famous.